Keputusan bagi perlawanan Liga Super dan Liga Perdana minggu ketiga. Keputusan Liga Super. Felda United 3, Melaka United 2. Perak FA 2, PJ City FC 0. Perlawanan tumpuan. Terengganu FC 3, Selangor FA 3. UiTM FC 1, Kedah FA 1. Keputusan Liga Perdana. JDT FC 2, 1, Kuala Lumpur FA 1. Selangor FA 2, 1, Sarawak United FC 0. Berikut ialah kedudukan terkini Liga Super dan Liga Perdana minggu ketiga.